You're like, if I was any other player right now, I'd have diamonds, I'd be in the nether, I'd have full... Holy... Boys, we've done it! Oh, snap, we got another god apple! Dude, no way, we got two! Is it this way? Bruh. Oh my god. There's no way. Holy pog. Oh my god. I'm gonna spawn in or right next to a fortress. Maybe I chase it, but... Ooh. What? No! Extra golden apple acquired. Enchanted golden apple acquired. Fire protection book is not really... Oh my... I will find diamonds here. Oh my... Whoa! Oh my god! No, not... Chat, I'm psychic. I'm actually a psychic. Aku tengah main aku tengah tengok orang main Minecraft. Aku korang nampak Google gitu. Masih nak tengok YouTube. Tak tahu kalau tu. No. Why are you? Masa untuk cari makanan. Wah. Aku ada cobblestone, tak tahu nak buat apa dengan ni. Take a minute. Kan tu spin aku tu okay sorry lah kalau korang tak boleh dengar suara suara Minecraft ni tu sebab aku guna headphone proven. Okay, kejap, kita nak buat apa ni? Bukan 1.12. Ni 1.16, aku cuba gunakan text to pack. Ni, ni program out the classic look of Minecraft. Apa ni? Flash. Aku rasa kena buat warp. Yang yang ada di Miss of English, how to make warp? Creepers? Okay, korang kena vote kalau korang nak join server ni. Aku tak vote, kenapa? Sebab aku tak pandai. Semua server korang kena vote. Sebenarnya aku dah lama dah vote. Dan mana rumah aku? Aku bukan live. Okay, aku bukan live. Aku kecil orang lain. Nak ni apa? Oh, tu main. Oh, aku lupa ada.
own mining aku. Tadi main orang lain aku. Insyaallah ada coal. Aku lupa aku ada coal kat sini. Insyaallah. Alhamdulillah mata aku. Kalau aku jumpa Zaima, dia suruh aku ambilnya sebab aku ada stone. Kalau aku nak ambil pun, aku kena ada iron slash. Pro. Haram. Jangan tanya kenapa aku ambil makan babi. Daging babi. Jangan tanya. Aku tak tahu polis. Semua tu nama binatang. Nak kata benda. Ha? Tu nama binatang. Nak kena panggil kinzi pula. Nama binatang. Ha. Aku nak. Oh, aku ada banyak dah. What? Aku cuma dapat ni punya banyak. Nah, tak apalah. Aku buat armor. Oh, slash what?
good job. Book a home name. Lumayan. Ke tempat aku tu, aku rasa ni tempat aku lah. Tempat rumah aku. Baby, bos, aku nak tengok recording ke tak? Waduh, rumah aku, kamu di mana? Rumah kamu di mana? Rumah kamu di mana? Kan ni aku nak guna Bitcoin. Bitcoin tu nak apa sebenarnya? I guess I will fight those mobs. What the? Family always over the bridge. Oh, bukan. Aku kena blok lah aku ada. Thank you.
Okay. Juma, aku sesat ni guys. Tolong. Tolong. Where's my house? Aduh. Astaghfirullahaladzim. Ini kayak benda yang aku dapat. Jadi rumah orang episode itu. Itu cuma video game. Agak ada iron kat sini. Oh, guys, betul. Okay guys, aku harap okay guys, aku rasa ini dah video kali ini, walaupun aku susah di sini.